Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sebenarnya pada tanggal 30 Mac hari Ahad, sehari insya-Allah sebelum kita menyambut Syawal, kita berada di perkarangan atau lobi utama Hospital Serdang dan kita ke Wat 7E tadi untuk bertemu dengan ZAIM. Zaim. Zaim, Zaim, mangsa yang lebih dikenali sebagai Abang Belon. Dah dua hari lepas kita dah lihat peristiwa yang berlaku. So semalam sebenarnya saya mendapat panggilan telefon uh, family nak jumpa dengan peguam. So mereka nak jumpa peguam untuk explain sebenarnya apa yang sedang berlaku dan apa yang matut, patut mereka lakukan. Saya hadir hari ini alhamdulillah uh, dapat berjumpa dengan maknya, <coughs> dapat berjumpa dengan ayahnya, dapat berjumpa dengan uh, kakaknya. Uh, tapi sedihnya saya tak diizinkan untuk masuk berjumpa dengan Zaim sendiri. Saya difahamkan Uh, pihak hospital telah pohon kepada maknya supaya tak perlulah jumpa peguam dulu kan, uh, sebab polis kata jangan jumpa sesiapa saya nak nasihatkan kepada pihak polis saya nak nasihatkan kepada pihak uh, Kementerian Kesihatan Kementerian Kesihatan dan pihak hospital bila kita masuk lift diorang tadi ada satu poster besar uh, mendapat hak uh, mendapat uh, peluang dan rawatan kesakitan yang terbaik adalah hak setiap orang atau hak sempurna setiap orang. Sebegitu juga hak rakyat Malaysia dia perlu peguam, dia perlu diterangkan, dia perlu difahamkan apa yang sedang berlaku, apa yang telah dikenakan ke atas beliau, apa yang boleh dikenakan ke atas beliau, apa tindakan undang-undang yang harus diambil, itu pun adalah hak yang sebenarnya sempurna dan perlu dilaksanakan untuk semua rakyat Malaysia terutamanya kalau kita baca Perlembagaan 5, Perlembagaan, Perkara 5 Perlembagaan Persekutuan daripada apa yang saya dengar daripada yang kita dengar daripada family dia tanpa mendengar daripada Zaim sendiri memang kita merasakan ada keperluan untuk mengambil tindakan undang-undang dan kita merasakan daripada video dan daripada kata-kata mak dan ayah beliau memang jelas adanya unsur-unsur pihak kuasa melampaui apa yang mereka ada dari segi undang-undang dan -undang kuasanya. So ini merupakan satu perkara yang kita akan monitor. Uh, kita datang daripada pelbagai pihak. Kita juga dikejutkan tadi uh, oleh kehadiran uh, Tengku Tengku uh, Tengku uh, anak one, one of the anak pada ah uh, ni uh, Sultan Pahang. Uh, dia prihatin dia datang dan uh, kita just nak maklum pada rakyat Malaysia beberapa perkara kalau boleh. Pertama, dia bukan warga asing. Dia orang Malaysia. Kedua, dia sebenarnya menyatakan dengan jelas dia tak melawan pun. Dia nak selamatkan belon dia. Belon dia ni adalah belon yang dia beli pada harga tinggi daripada pembekal. Dia kena jual. Bila dia jual, baru dia boleh buat profit sharing dengan pembekal tersebut. Dan uh, ketiga, memang ditunjukkanlah tadi gambar-gambar kan. Muka rakan-rakan saya akan komen gambar-gambar berkaitan dengan dipijak, dijerut di, di lehernya dan sebagainya so family sedang mempertimbangkan tindakan undang-undang dan saya rasa memang perlu diambil tindakan undang-undang uh, saya just nak geser kepada pihak DBKL perlu suspend, gantung penguatkuasa-penguatkuasa penguat -penguat ini serta-merta adakan satu enquiry uh, tapi bukan enquiry dalaman seperti mana kes-kes DBKL lain sebelum ini mesti ada satu enquiry yang dipengerusikan oleh badan bebas seluruh rakyat kena tahu apa yang sedang berlaku dan kalau bolehlah saya nak sarankan ke semua agensi PBT penguatkuasaan hantarlah semua staff dia untuk mental check up berkala supaya tahu tahap kesihatan mental mereka saya hantar kepada saya Hassan dulu dan kemudian CB